Assalamualaikum and very good day everybody. Nama aku Nazrul Hashan. Welcome ke channel Brand Nazin. Guys, today aku ada lagi satu unboxing and review of phone cases. Nah, aku tahu ramai orang dah beli iPhone 14 nya series. Tak kisahlah, biasa, Plus, Pro, Pro Max. Dekat sini aku ada Pro sahaja, 256GB, which cost you about almost RM6,000, which is mahal kan. So nak protect benda ni, aku perlukan protection, total protection lah, casing, screen protector apa semua lah kan. And today aku nak tunjuk korang products daripada Rhino Shield. Thank you very much pada Rhino Shield sebab sudi sponsor aku satu kotak ni untuk iPhone 14 Pro sahaja kan, banyak barang dalam ni kan. Alright, so aku tunjuk korang produk-produk awesome daripada Rhino Shield. Personally, aku pakai produk daripada Rhino Shield dan aku really suka gila. Aku pakai kat iPhone 13 Pro aku. Now, aku nak tunjuk korang produk-produk yang awesome untuk iPhone 14 series. Macam aku ni kat sini specifically iPhone 14 Pro. Alright, so before aku start, jangan lupa untuk like this video, subscribe to my channel, tekan butang loceng, dapat notification, tentang channel aku. And let's go and unbox barang daripada Rhino Shield. Alright, inilah dia kesemua produk yang Rhino Shield berikan kepada aku untuk aku unbox review for iPhone 14 Pro, juga ada untuk iPhone 14 nya series. Aku tunjuk korang how awesome produk diorang ni kan. Dekat sini ada 7 cases, ada 3 jenis screen protector dan 1 lens protector. So banyak barang sini, let's go one by one, let's start now. Alright, first product yang aku nak tunjuk korang ialah perlindungan untuk screen phone korang. These are Rhino Shield 3D Impact Screen Protector. Ada 3 jenis kat sini. Ada the privacy, to those yang memang macam dia boleh gelap sikit daripada sisi tepi kan. So, ialah privacy kan. Ada yang matte, ni kiranya macam anti-fingerprint. Dan ada yang clear, transparent lah. Ni personal favourite akulah. Okay, aku nak bagi tahu korang, screen protector ni bukan ordinary tempered glass. Bukan tempered glass langsung, tapi dia buat daripada polymer yang sangat fleksibel tapi sangat kuat. Senang cerita, korang tahu kan zaman sebelum tempered glass ada film tu kan yang pasang kat screen kan. Tapi ini yang memang kuat punya. Aku mula tak percaya, tapi bila aku dah pakai kat iPhone 13 Pro aku ni dah selama setahun, memang strong gila. And bestnya, dia tak crack, dia tak crack macam glass. Glass kaca memang nature dia pecah kan bila ni kan. Yang ni memang tak crack. Aku akan tunjuk korang apa isi kat dalam ni. Alright, bila korang buka kotak dia, kat dalam ni ada satu sampul ni where dia akan tunjukkan instruction dan manual cara untuk pasang dia. And dia punya screen protector dan kit untuk pasang ni ada di tepi ni. Dekat dalam ni ialah your screen protector ni. And macam aku cakap tadi, it's very flexible. Macam film kan, very flexible tapi very kuat, seriously. And very tebal juga. Aku tak tahu macam nak tunjuk orang, dia quite tebal. Dia bukan film yang biasa-biasa. This is a very, very good product. And aku pakai ni, aku dah tak pakai langsung tempered glass. Seriously, aku cari ni saja. And also your installation kit where korang akan dapat the squeegee, stiker, stiker besar dan juga kain untuk lap lah. Alright. And yang paling bestnya this time, dia bagi sekali frame untuk align. Okay, alignment frame lah. Untuk korang letak phone korang dan letak ni dan pasang screen atas tu, and simple saja, mudah saja, just ikut saja instruction dekat sini. Dan kalau korang nak tengok yang bahagian pula dah, yang privacy punya version, ini privacy punya version, nampak lah. Privacy punya version, nampak lah bila daripada sisi tepi dia memang gelap. Kalau depan nampak lah cerah sedikit kan. Kalau nak tengok yang matte punya version, yang anti-fingerprint, dia macam ni. Tak nampak lah, kena pegang sendiri dia kan baru nampak anti-fingerprint kan. Dia rasa macam smooth dia, surface dia macam bit matte finish kan. Tapi this one is the clear version. Nah, aku akan pasang dekat iPhone 14 Pro aku. Sedikit comparison, okay, iPhone 14 Pro aku ni dah ada tempered glass. So kalau aku cabut dia, aku tunjuk korang. Okay, ini tempered glass eh, memang kaca lah. Okay, kalau korang bendkan dia, memang dia akan crack sebab dia nature dia ialah glass. Okay, nampak tu, dia memang glass, dia akan crack. Tapi kalau this one, mana boleh crack bro, sebab ini polymer kan, dia bukannya kaca. So now aku akan apply dekat sini. Lagi satu, kau tengoklah kalau tempered glass bila pecah habis kaca dia bersepah. Ini kalau masuk paru-paru bahaya ni.
Alright, aku dah siap pasang dah 3D impact screen protector ni. Then aku have to say kan, dengan ada alignment frame ni, senang gila nak pasang ni. Seriously, tak lari langsung shape dia. And look at this, aku dah pasang dia. This is the transparent punya. Very very clear, very very cantik. Dia ada a bit of border kat tepi dia, tapi memang tak kacau lah the full screen langsung. Edge to edge protection, and dia memang 3D cover, dia punya edge dia 3D ya. Okay, so nampak macam tak pakai langsung screen protector, nampak kan? Nampak macam tak pakai langsung screen protector. And dia ada oleophobic coating, so that tak akan ada kesan-kesan grease ke apa tinggal atasnya. And also kalau nak cabut dia, nak remove, senang je. Macam biasa je, tarik je. And of course, macam aku cakap banyak kali tadi, ni bukan gelas, jadi dia tak akan crack, pecah, dia tak akan bertabur apa kaca gelas tadi kan. This one, aku cakap it's very strong punya polymer film. Dah detested 3 kali impact energy dia boleh absorb kat atas ni. And aku dah pakai kat iPhone 13 Pro aku, and it really works, and aku really love it man. Alright, so inilah dia Rhino Shield 3D Impact Screen Protector, yang mana aku pasang transparent punya version. Produk seterusnya yang aku nak tunjuk korang ialah protection untuk lens camera phone korang pula yang kat belakang tu. This is Rhino Shield 9H Tempered Glass Lens Protectors. Korang tahulah iPhone 14 Pro punya kamera lens kat belakang tu, boba tu makin besar gila. Risau pula aku kalau crack ke calar ke kan, situ kan. Oh memang risau babe. Jadi inilah dia produk untuk protect korang punya lens kat belakang tu. Okay, kita tengok a bit of features dia. Dia scratch resistant 9H level hardness. Jadi macam kalau masuk dalam bag ke apa kan, kadang-kadang terlanggang kunci, duit shilling atau apa-apa objek tajam langgar kat kamera lens tu, oh memang bahaya gila, terjatuh ke apa. This one will protect it. And ada water and oil repellency. Dia ada hydrophobic and oleophobic coating, so that tak adalah ini dirt dekat kamera lens korang. Kan nak tak gambar, alamak ada kotor pula lah. Leceh tu kan. Also, dia akan pastikan dia ada dust and water defense. Dia akan pastikan tak ada habuk dan air yang akan masuk kat dalam lens. So, in between the camera lens dengan lens protector ni, alright. So, let's open it up. Dekat dalam ni korang akan dapat 3 lens protector. Well, depends lah. Kalau untuk iPhone 14 Pro memang korang akan dapat 3 lah, sebab 3 camera lenses kan. Kalau iPhone 14 dan 14 Plus dah hanya ada 2. Dan dalam ni is the installation kit lah. Alright, let's pasangkan dekat iPhone 14 Pro aku. Alright guys, aku dah pasang dah lens protector dekat iPhone 14 Pro aku. And look at that, sekali pandang kau boleh nampak highlight or silver tu kan. Gila lah, dia memang highlight ni. Daripada sisi tepi pula korang nampak ni, and daripada bahagian hadapan dia, fuh, it looks really really nice lah kan. Macam, now aku confident aku punya lens ada protection. And kalau korang fikir macam clear ke pakai ni kan, okay let me show you guys. Memang tak kacau langsung kamera dia. Ni makro dia, memang tak kacau langsung. Kalau nak zoom lagi, kalau nak zoom lagi tak ada masalah. Kalau telephoto pun tak ada masalah. Kalau video pun nampak tu clear sahaja, memang clear. Portrait pun boleh, tapi portrait kena jauh sikit kan. Nampak tu. So no worries about that. Inilah dia Rhino Shield 9H Tempered Glass Lens Protector. Lens protector ni pun ada warna silver, purple, black dan gold, supaya matching dengan warna phone korang. Okay, now aku nak tunjuk korang pula casing by Rhino Shield untuk iPhone 14 punya series. Specifically this one untuk iPhone 14 Pro, sebab aku ada iPhone 14 Pro. But before aku nak tengok ke dalam dia, aku nak beritahu pasal packaging dia. Nampak tu, packaging dia ni, dia buat daripada fully recyclable punya material. Nampak tu kan, dia cakap tak ada plastik langsung dalam box ni. Memang tak ada, semuanya ialah kertas macam ni je kan. Dan di print dengan soy ink. And bukan sahaja just the packaging, kesemua casing kat sini diperbuat daripada monomaterial design principle yang lebih mudah untuk di recycle. Ini merupakan Rhino Shield Protect the Planet punya campaign dekat sini, which akan dapat dalam setiap kotak-kotak ini. Okay, now another thing yang aku nak cerita, bukan pasal recyclable pula, tapi semua casing ni kan, yang aku akan tunjuk ketiga-tiga jenis, ada tiga jenis kat sini kan, diperbuat daripada satu material eksklusif Rhino Shield yang diberi nama Shock Spread. Okay, Shock Spread ni merupakan satu material yang exceed US military standard, yang boleh absorb impact up to kejatuhan daripada 3 meter tinggi. Ini memang specialty Rhino Shield punya teknologi, tak ada dekat tempat lain. And ketiga-tiga casing ni ada teknologi. Jadi kau jangan risau pasal phone korang, memang akan selamat. Now kita akan tengok one by one. Alright, first casing yang aku nak tunjuk dekat korang is the Rhino Shield Classic Solid Suit. Dan inilah dia rupanya bila depan-depan. Ada 3 warna kat sini. 2 warna baru, satu ialah violet, satu
ialah ash grey dan this is the classic black lah. Ni warna lama, dua ni sajalah warna baru. Dan ada 4 upgrade yang diberikan kepada iPhone 14 series punya solid suit compared to iPhone 13 series punya solid suit. Sebab sekarang ni aku tengah rekod ni tengah pakai iPhone 13 Pro which menggunakan solid suit untuk iPhone 13 punya series lah kan. So 4 upgrade dia dekat sini. Let's let me show them to you guys lah. The first one is this snug fit. Okay, casing ni lebih lembut sikit compare to di 13 punya series. Memang lembut tapi macam mana pun dia still kuat. Macam aku cakap, dia buat daripada shock spread punya material. Dia lembut but still kuat. Okay, memang lembut. Walaupun lembut pun, kau goyang lah buat macam mana pun, dia takkan lari bentuk dia. Memang takkan lari bentuk dia. Still maintain bentuk dia. And upgrade yang kedua yang diberikan kan, memang senang nak cuci. Okay, cakap senang cuci. Sebab dulu punya design dia ada bit of, aku tak tahu nak cakap macam, dia ada bit of edges sikit dalam ni lah kan. So kekotoran boleh lekat dalam tu. This one dia memang clean, clean design. Memang clean design. So senang lah nak cuci, nak basuh ke, nak lap dengan air apa, memang senang kan. Ketiga, dia satu feature baru. This one is quite cool lah kan. Korang boleh tukar. Ada camera ring, dipanggil camera ring. Boleh cabut je situ. Tadi sebab tu aku goyang-goyang ada bunyi kan. Sebab bunyi benda tu dah cabut. So yang ni pun sama. Kau buat, boleh tukar. Pasang kat sini. Tak ada masalah. Lekat macam tu. Easy saja. Pasang sini. Tak ada masalah. Kalau korang nak tukar warna lain pun tak ada masalah. See, camera ring dia dah menjadi warna violet atas warna hitam. Nampaklah highlight dan very cool kan. Keempat, memang sedap untuk dipegang. Memang sedap. Seriously, grip dia memang sedap. Bukan saja grip sedap, pegang pun sedap. Aku cakap material dia jauh beza lah daripada yang dulunya. And then dekat bahagian dalam dia pula ada this honeycomb structure yang boleh improve shock absorption up to 10%. Senang cerita ni macam cushioning lah untuk phone korang bila duduk dalam ni kan. So dia selamat lah kat situ. Seperti ke semua casing by Rhino Shield, memang customization tu memang shock gila lah kan. So selain daripada camera ring yang baru aku boleh tukar warna ni, buttons dia masih boleh tukar. Nampak ni aku tukar pada button white. Senang saja nak tukar. Tolak saja ini, terkeluar dan carilah daripada button lain ke, atau korang ada extra button ke, masukkan saja sini. Nampak tu dah jadi warna violet di situ. So memang highlight instead sahaja, instead of hitam sahaja, now dia dah ada violet kat situ. Dengan all of that great features of solid suit, dia masih lagi ringan. Seriously ringan, tak berat pun. Walaupun protective features dia boleh jatuh up to 3 meters high semua, ada honeycomb structure and all the upgrades, and ringan sahaja. Tak ada masalah pun kalau kau nak pasang kat phone kau tak rasa bulky. Now let's pasangkan dengan iPhone 14 Pro aku dekat sini. Pasang dia senang sahaja. Macam kau pasang casing-casing yang lain. Okay, masuk belah sini dulu. Tolak dia in. And there you go. Dah siap dah. Itu sahaja pasang dia. Aku cakap memang lembut nak pasang ini. Senang lagi nak pasang daripada compare to di 13 punya series. Tengok kat bahagian belakang dia. It's really nice. And apa yang aku boleh cakap kan, even though aku dah pasang lens protector sini kan, nampak tu, dia still protect. Memang tinggi dia punya apa ni, wall kat sini, dia akan protect lens kau. Tak ada masalah langsung. Even dekat skrin depan aku dah pasang dah screen protector 3D impact tu kan, pun dia ada wrist wall sini, dia akan protect screen depan korang. Daripada sisi tepi macam ini, bawah, belakangan, atas, memang sedap gila. Memang macam cakap grip gila. And memang tak bulky langsung. Pegang dia sedap gila. Alright. So nampak dia warna macam ni dengan customized button black with violet punya around it. Wow. It looks really really nice lah. Alright, seterusnya aku tunjuk korang casing clear by Rhino Shield. Dan percaya atau tidak, kedua-dua casing ni diperbuat daripada material shock spread juga. Tapi now, diorang berjaya buat yang clear punya version. So that is cool. Jadi korang jangan risau. Diorang boleh, diorang exceed military standard. Boleh drop up to 3 meters high. Gila lah kan. Now, ada dua version kat sini. Satu is the standard version. Satu lagi ialah MagSafe version bersama magnet MagSafe yang dua kali lebih kuat daripada Apple punya official MagSafe casing lah. So terpeluang pada korang, korang nak yang biasa punya ataupun korang nak yang MagSafe punya. And seperti dia actually, dua-dua casing ni sama je macam solid suit, cuma dia clear. That is all. Features dia sama. Okay, salah satunya ialah camera ring dia yang boleh dibuka dan ditukar. Okay, warna apa kau nak lah. Dekat sini dia bagi standard warna hitam. Dia
tak ada warna clear lah kan. And buttons dia macam ke semua casing Rhino Shield boleh ditukar. Nampak aku tukarkan kepada button yang berwarna hitam. Nah, senang sahaja tukar dia kan. Tapi kat dalam ni tak adalah those honeycomb structure sama seperti solid suit, sebab kita nak nampak clear kat belakang, nak nampak phone. Jadi kalau dia buat honeycomb structure tu, dia kacau lah kan. Alright, so kita akan pasangkan dengan iPhone 14 Pro aku dekat sini. Pasang ni pun sama sahaja. And you know what, let's try the MagSafe lah. Aku akan pasangkan kat MagSafe punya version kat sini. Pasangkan saja. There you go, click dan semuanya dah masuk. And inilah rupanya, look at that. Okay, camera ring dia just betulkan dah, no problem at all. Look at that. So kau nampak clear warna phone korang. Bagaimana macam aku space black, so aku nampak clearly space black di belakang. Kalau kau pakai deep purple, boleh nampak juga warna deep purple dekat situ. And the thing is, belakang ni kan dia ada advanced yellowing resistant yang dah lepas SGS anti-yellowing test. Jadi casing ni takkan kuning. Kau tahulah casing clearing kan memang akan kuning kan, but this one takkan kuning dalam jangka masa yang panjang. Selain daripada tu, casing bahagian belakang ni, all actually semuanya, dia bebas daripada watermark dan oleophobic coating. And again, macam solid suit, dia still nipis, dia still ringan and sedap untuk dipegang. So no worries about that lah kan. Kalau kita tengok dekat camera lens pun, yang aku dah pakai lens protector pun yang besar ni pun, still dia cover lagi kan kat sini kan. Ha, sama macam solid suit juga, dia cover dengan wall dia yang tinggi. And di bahagian depan ni pun dia cover, okay. Dia memang tinggi lagi wall dia daripada screen. Walaupun screen aku dah pasang, dah screen protector tu kuat, tak ada tebal mana, tapi dia still protect bahagian depan. On the side kau nampak macam ni, bawah, kanan, atas dan di belakang. Dan casing terakhir aku nak tunjuk korang is the Rhino Shields Mod NX. Inilah rupanya bila di depan-depan. Now casing ni actually is a 3 piece punya casing which boleh tukar kepada 2 mode. Okay, aku tunjuk kau apa kau akan dapat dalam ni. Kau akan dapat di frame yang diperbuat daripada shock spread punya material kan. And memang kuat and tak lari daripada bentuk dia. Nampak dia still je retain balik bentuk dia. And of course ada di honeycomb structure di dalam dia. Kemudian ni kau akan dapat di rim. Okay, dia ikutlah warna putih. Rim pun warna putih kat sini pun sama juga, material yang sama. Dan di backplate dekat sini aku ada the clear punya backplate. Now casing ni boleh jadi kepada 3, bukan 3, 2 mode Satu ialah Mod NX dan satu ialah crash guard. So aku tunjuk dulu crash guard. Untuk buatkan crash guard, korang perlukan 2 benda ni, the frame and the rim. Apa yang korang kena buat ialah korang just gabungkan dia seperti ini. And there you go, dia jadi bumper case. Ha, okay, dia tak ada backplate kat belakang ni, dia jadi bumper case. Korang tahu bumper case yang hanya protect tepi sahaja. Okay, dan kalau korang gabungkan frame bersama backplate, dia akan jadi ni. Inilah ni namanya Mod NX. Okay, Mod NX, Crash Guard NX. Nampak tak dua ni kan, macam inilah rupanya. Nah, aku kalau aku nak tunjuk korang, kalau aku pasangkan casing kepada iPhone 14 Pro aku ni, kita akan go for the crash guard dahulu. Kita tengok macam mana bumper case rupanya bila pasang. Alright, aku dah pasang dah. Look at that. Nampak dari depan, nampak macam macam solid suit dulu lah kan. Tapi sebenarnya bila pusing belakang, tak ada backplate lah. Memang expose kat belakang. Inilah dia bumper case, okay. Bumper case nampak dari sisi tepi, bawah dan kanan dia. Memang nampak macam solid suit, cuma tak ada di bahagian belakangnya. Walaupun tak ada bahagian belakang, kalau kita tengok dari tepi, memang bahagian belakang ni akan protect lens korang. Dia ada bit of a raised wall di tepi, dan even bahagian depan pun sama, dia ada raised edges atau wall yang akan protect screen phone korang. Then dengan shock spread material, korang jangan risau, boleh drop up to 3 meters high and phone korang still akan selamat. Inilah dia rupanya crash guard NX. Dan seperti casing-casing lain, korang boleh tukar dia punya warna buttons dia. Boleh korang nak tukar warna rim ni pun, kalau korang ambil rim daripada sini pun boleh juga. Ni aku tunjuk sekejap. Nampak tu rim dia dah berwarna hitam, tadi putih kan. Korang boleh customize color-color dia kan. Memang Rhino Shield ni terkenal dengan customization sesuka hati korang lah, nak buat macam mana kan. Jadi inilah dia untuk Crash Guard NX. Now aku akan pasangkan dengan Mod NX lah. Jadi aku tukar kat sini.
Ah, inilah dia bila dah pakai mod NX. Ah, dia nampak dari tepi memang nampak macam crash guard NX, tapi bila berusaha makan, ada backplate clear di belakang ini. And seperti kalau korang pakai crash guard NX pun, dia ada even ada protection dekat sini, nampak tu. Dia ada race wall yang akan protect lens korang. Even dah pasang lens protector pun, dia still cukup tinggi. Dan kalau di bahagian hadapan pun sama, dia akan protect korang punya screen di bahagian hadapan. Memang race wall sini, daripada sisi tepi, bawah, kanan, atas, belakang macam ni. Mod NX ni memang the ultimate customization lah, sebab korang boleh tukar backplate dia warna apa, boleh tukar tepi dia warna apa kau nak. Kalau crash cap pun rim dengan frame ni pun kau boleh tukar warna apa kau nak. So the ultimate customization, lebih daripada solid suit dan juga clear case lah kan. Kalau kau dapat ni, kalau kau beli mod NX ni, ada dua mode yang kau boleh tukar sesuka hati korang lah, macam mana korang nak buat lah kan. Kalau korang tengok dekat website Rhino Shield pula, semua casing ni ada standard version dan juga MagSafe punya version. Kalau kita tengok dekat solid suit, dia ada banyak warna kat sini, tapi ada 5 warna baru, which are ash grey, cobalt blue, antique bronze, violet dan juga sage green. Mod NX pun ada banyak warna, tapi 2 warna baru, which are antique bronze dan juga violet. Rhino Shield ni memang terkenal dengan customization. Korang boleh pilih design daripada beratus design yang sedia ada, ataupun pilih daripada official collaboration seperti Marvel, One Piece dan Naruto Shippuden. Kalau korang tak puas hati dengan semua design tu, korang jangan risau, korang boleh design sendiri, sebab Rhino Shield ada platform design your own case. Jadi design lah ikut kreativiti korang. Macam, best kan? Selain daripada itu, Rhino Shield pun ada accessories yang korang boleh tambah seperti grip mini atau grip max, lanyard set dan pelbagai warna camera ring dan extra buttons yang korang boleh tukar sesuka hati. Untuk mod NX pula, korang boleh tambah lagi pelbagai warna extra rims. Jadi guys, inilah dia ketiga-tiga casing yang aku dah tunjukkan kat korang tadi. Kita ada di solid suit di sini, kita ada di clear cases di sini, kita ada di mod NX yang boleh tukar pada crash guard NX, juga tak dilupakan kepada lens protector yang di belakang ini, dan juga di 3D impact screen protector di bahagian depan ini. Alright guys, so wow, warna ni actually cantik kan? Ini warna baru ni kan? So all in all, aku really suka produk from Rhino Shield sebab aku sendiri pakai dekat iPhone 13 Pro aku yang tengah record ni kan? Dah banyak kali dah phone ni jatuh. Okay, dari macam-macam ketinggian, macam-macam permukaan, tapi casing dan screen protector Rhino Shield ni protect gila-gila phone aku. Sampailah aku buka and kalau aku nak jual balik, condition dia sangat cantik. Plus casing Rhino Shield ni ada full customization, macam-macam customization. Bukan sahaja camera ring ni yang boleh tukar warna ataupun the buttons ni kan, tapi macam-macam design kat belakang ni korang boleh tambah. Ikutlah design sedia ada. Korang nak pilih design collaboration official ataupun korang nak tampal muka kau sendiri kat belakang ni pun boleh, tak ada masalah. And the best thing lagi, semua casing ni ada MagSafe punya version. Best lah kalau korang ada MagSafe punya accessories, tampal belakang saja kan. Kalau korang berminat untuk dapatkan casing Rhino Shield untuk iPhone 14 series ke ataupun any phone yang korang ada, check out link website Rhino Shield dekat description below. Ada lifetime warranty tau kalau korang beli dekat website Rhino Shield. Yang bestnya, aku nak bagi korang exclusive offer dengan menggunakan kod NAZ-I14 NAS-I14 waktu nak check out. Nanti korang akan dapat 15% off untuk 2 minggu pertama dari tarikh video ni dikeluarkan, dan kemudian after that dapat 10% off. Syaratnya korang kena buat pembelian melebihi $20. So aku hope sharing session aku, unboxing review untuk Rhino Shield produk ni dapat meyakinkan korang, yang korang tahulah macam mana dan apakah rupanya apa yang benda yang boleh buat kan. But personally, aku memang pakai, aku memang suka gila lah Rhino Shield ni kan. Alright, harap membantu video ini. Thank you very much for watching guys. Jangan lupa untuk like this video, subscribe channel, tekan butang loceng untuk dapat notification tentang channel aku. Dan that is all. I'll see you guys in the next video. Assalamualaikum. Bye bye.